manusia ni kita ni ada tiga kelemahan asas kita. Kita ada tiga kelemahan asas kita. Ini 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 rata-rata manusia semua sama. Tiga kelemahan asas dia. Apa dia? Mata. Perut. Kan? Dan apa yang ada di bawah perut? Itu kemaluan eh. Mata, perut dan apa yang berada di bawah perut. So, dalam Islam, kita disuruh untuk kita tackle tiga-tiga kelemahan diri kita ni. So, mata. Right? Mata ni, kita nak melayankan tidur, tiga hari, tiga malam pun boleh tidur. Tidur relax, bangun makan, tidur lagi, bangun makan. And mata. So, jadi, orang yang boleh dia uh, kawal mata dia daripada nak tidur, daripada nak mengantuk, dia boleh menjadi orang yang hebat dan bangun mulai ini sebenarnya meningkatkan kekuatan mental kita. Mental kita kuat. Kan? jadi maknanya dia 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 bangun bangun malam menjadikan mental kita kuat. Kan orang orang yang abile mental dia kuat, mana hidup dia akan kuat. Okey. Untuk kita kuat dalam hidup kita ni, kita kena kuat mental kita, kita kena kuat hati kita. Kan? Hati tu kena kena kental kan. kita kata kan kena kental. Hari ini orang nak berjaya dalam hidup Tidak semata-mata orang yang berani Orang berani tidak semestinya berjaya dalam hidup Berani perlu dikawankan dengan tabah Berani, berani, berani Orang condemn sikit uh, Tentu kan <laughs> Maka dia tidak akan menjadi orang yang Orang yang orang yang kuat dalam hidup dia So berani dalam hidup Dia kena kawankan dengan tabah Tabah ni menjadikan kita tetap konsisten Dalam satu perkara tu Okay So jadi Wahai orang-orang berselimut Bangun kamu Didikan semayang Supaya kita ni dapat kontrol Kita punya mata kita Dan kita menjadi kuat dalam kehidupan kita Mata, perut dan apa yang berada di bawah perut Tiga alignment ni Biasa akan menyebabkan menarik manusia ke bawah Kan Dengan matanya kan? Maknanya nak tidur Malas Jadi malas kan Ataupun perutnya kan? Perut ni Makan, dia kerja kan ha, Tengok macam mana tarbiyah dalam Islam Kita ada puasa kan? Dan juga apa yang buat dia kema bawah perut Itu kemaluan dia, ada tarbiyah-tarbiyah dia Tak boleh nak mananya, Buat seks rambang seks bebas dan sebagainya ha, so, Jadi dia menguatkan kita tu. Selain daripada Tiga-tiga kelemahan kita ni Selain daripada tiga-tiga kelemahan asas kita ni Kita ada lagi dalam Dua atau tiga kelemahan-kelemahan yang berbeza Tadi tiga ni semua sama ha, mata, perut dan apa yang berada di bawah perut sama. Kita dapat kontrol, kita ada basic untuk kita menjadi orang yang kuat ataupun orang yang hebat. Ha, so jadi Islam ajar kita untuk menjadi orang yang hebat dengan kontrol kita punya kelemahan. Selain daripada tiga-tiga, ada pula lagi kelemahan yang tak sama pula. Pun sama juga, dua ataupun tiga benda. Kan? Ha, contoh dia, hari ini ada orang yang kelemahan dia sombong. Sombong. Action. Act kerek. Jomlah masuk dunia bahasa kan. Kerek. Okey. Agah. Jomlah bahasa dia kan. agah. Jadi so, ada orang yang kelemahannya itu kan. Ada orang yang bukan itu kelemahan dia. Dia walaupun hebat tapi dia tetap low profile kan. Ada orang yang kelemahannya memang nak show off. Dia suka kan, dia suka. Itu kelemahan dia. Ada orang kena kelemahannya boros, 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 boros. Kan? Beli je. Kan? Dia beli dulu baru fikir. Kan? Ah, orang oh, fikir dulu baru oh, beli. <popup> itu kalau berjalan dalam dari fasafah dia. Biar menyesal beli, jangan menyesal tak beli. Itu fasafah berjalan dia. Begini. Beli dulu. Okey. So jadi, kita ada kelemahan asas kita dan kita ada kelemahan yang berbeza. Kelemahan berbeza dua tiga benda juga. Okey sebenarnya so Islam kita disuruh untuk tingkatkan kita punya kelemahan. Okay? Jangan biarkan diri kita terus berada dalam kelemahan itu. Tingkatkan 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 diri untuk mengatasi kelemahan. Tingkatkan diri kita untuk mengatasi kelemahan. Ah ini yang disebut dalam Al-Quran qada aflaha man beruntunglah orang yang sentiasa memperbaiki dirinya. Dia berusaha memperbaiki diri dia, berusaha memperbaiki diri dia. Berusaha memperbaiki diri dia So jadi Kelemahan yang asas Diberitahu tadi Tiga Mata, perut dan apa yang berada di bawah perut Kelemahan yang berbeza-beza ni Kita tak perasan kadang-kadang itu kelemahan kita Kita tak perasan So jadi Siapakah orang yang boleh memberitahu Itu kelemahan diri kita Ada lima golongan Lima golongan yang boleh memberitahu Kelemahan diri kita Kelemahan yang tak sama ni ya yang pertama adalah yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita guru kita. Kalau kita belajar dengan satu orang guru, kan? So guru kita ni boleh bagi tahu kelemahan diri kita. Kita ni kadang-kadang hidup kita ni ada dipanggil blind spot lah. Blind spot, lah. benda yang kita tak perasan, kita tak nampak. Macam kita bawa kereta lah, bawa kereta ni kan ada blind spot dia. Kan? Macam tu juga diri kita. Makin tinggi kedudukan kita, kadang-kadang makin banyak blind spot yang kita tak perasan. Sebab itu, semua orang yang hebat dalam dunia ni, dia ada jurulatih dia. Guru lah tu. Ha? Kan? Tengok, Hatam Ali, Muhammad Ali, peninju tu kan. Dia ada jurulatih dia. Padahal hari ni, Muhammad Ali, Muhammad Ali, kalau Muhammad Ali, Mike Tyson kan, kalau dia dia bertinju dengan guru dia, guru dia memang tergolek punya. Tapi kenapa dia perlukan guru tu? Sebab nak tengok blind spot tu. Nak tengok dia punya benda yang dia tak perasan. Yang keduanya yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita adalah orang yang bijaksana. Orang bijaksana ni kadang-kadang bukan guru kita, kadang-kadang orang kita tak kenal pun. Okey contohnya macam kisah Nabi Musa alaihissalam dengan Nabi Khidir. Kan Nabi Musa tak pernah kenal pun Nabi Khidir sebelum itu. Tapi dia lebih bijaksana lagi. Kan sampai Allah apa, apa perintahkan Nabi Musa untuk bertemu dengan Nabi Khidir. Kan nah jadi kita boleh tengok kisah dia dalam al-Quran. Ha, so jadi orang bijaksana. Orang bijaksana ni kan orang biasa-biasa je. Tapi Allah datangkan kepada kita secara bukan kebetulan. Yang ketiga yang boleh beritahu kelemahan diri kita ni adalah iaitu orang yang sayang dekat kita. Orang yang sayang dekat kita ni suami kita, isteri kita, pasangan kita, anak kita, kan yang sayang dekat kita lah. Ahli keluarga kita, kan? So, jadi maknanya dia bagi tahu. Lepas tu kadang-kadang suami ke isteri ke tegur. Kadang-kadang kita perhatikan betul apa yang dia tegur tu. Kan? Cuma, Ha, eh, ah, kita sebab ada. Ah, kan? dah, <laughs> kita pun ada tengok kelemahan dia. Kadang, kadang kita pun tak terima. Tapi apa yang dia cakap tu betul kadang-kadang. sebab tu saya Ali sebut. Kalau kita dengar satu perkataan. Unzur ila maqala wala tanzur ila man qala. Kamu tengok apa yang dia cakap, jangan tengok siapa yang bercakap. Kalau tengok siapa yang bercakap, kamu takkan dapat terima kan, benda itu. Okey. Yang keempat yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita adalah iaitu uh, kawan baik kita. Dan tuan-tuan muslim-muslim sekalian kan, kawan baik ni sifatnya dia tidak akan bagi tahu kelemahan diri kita. Itu nature kawan baik. Tapi kalau kawan baik mula dah bagi tahu, Maksudnya benda tu dah teruk sangat dah. Serius sangat dah benda tu, teruk sangat. Ah, ha, kawan baik ni biasanya dia takkan beritahu kelemahan. Tapi kalau dia dah bagi tahu teruk sangat. Lepas tu kawan baik jangan kita musuhi. Dia tegur kita tu bagus sebenarnya. Dan yang terakhir eh, yang terakhir yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita adalah musuh-musuh kita. Orang yang tak suka dekat kita. Orang yang tak suka dekat kita ni dia akan mencari keaiban-keaiban kita. Sebab itu kadang-kadang Bila satu orang yang dengki dekat kita menyebut Kadang-kadang benda itu betul Benda itu betul kadang-kadang So orang yang pandai adalah orang yang Apabila dapat orang kata dia Dia tengok perhati Barangkali benda yang orang cakap itu betul Maka dia tingkatkan diri dia Kemudian Dalam usaha untuk kita meningkatkan diri kita ni Ada dua perkara Yang penting untuk kita tahu satu dua konsep eh yang penting kita tahu yang pertamanya dipanggil mujahadah mujahadah ni memang kita sendiri yang sedar kelemahan dan kita sendiri nak berubah ada kesedaran nak berubah dalam Quran Allah sebut Allah tidak akan merubah satu kaum melainkan mereka merubah apa yang ada dalam diri mereka so jadi kita ni sendiri ada kesedaran dan ada Perasaan S ataupun kekuatan nak berubah Okay Hari ni katakan anak kita Kan Dia uh, Apa uh, Dia Kalau balik sekolah Stokinnya campak atas TV satu yes, yes. Satu lagi bawah sofa Kan <laughs> Kita pagi-pagi esok bising Sebab jumpa sebelah je uh, Dia nak pergi sekolah Stokinnya sebelah je dia. Kita pun bising kat dia Okey. Okay So dia tu sendiri kena sedar kelemahannya itu adalah suka bersepah dan dia nak berubah. Kalau dia tak nak berubah, susah juga. Dia sendiri itu kena sedar. Proses itu dipanggil mujahadah. Mujahadah ni kita sedar diri kita dan kita nak berubah. Ha. Macam mana boleh kesedaran ni? Teguran daripada lima golongan tadi lah. Di lima golongan tu kita sedar. Eh, eh, memang aku dah ada kelemahan dan aku nak berubah. Ha. Sebab tu usaha untuk berubah tu penting. Eh. Niat nak berubah tu penting. Orang yang nak berubah, merubah diri dia, dia kena ada satu kemampuan. Kemampuan melihat keaiban dan kelemahan diri. Kita kalau tak ada kemampuan melihat kelemahan dan keaiban diri, kita tak akan dapat tingkatkan diri kita. Sebab kita akan rasa diri kita tu betul je manjang. Kan? Kita rasa diri kita betul manjang. So, melihat kelemahan dan keaiban diri adalah satu kemahiran penting dalam hidup kita. Untuk kita sentiasa meningkatkan diri, meningkatkan diri, meningkatkan diri. So mujahadah ni kita tahu dan kita ada memang nak nak buat, memang nak buat, memang nak nak, nak nak memperbaiki diri kita. Kemudian yang keduanya satu konsep yang perlu kita tahu yang keduanya dipanggil tarbiyah. Tarbiyah ni orang lain tolong, orang lain tolong tegur orang lain yang tolong maknanya ingatkan kita. Okay, didik kita. Jadi dua-dua konsep ni penting. Tarbiah, satu, kita sebagai mak ayah, kita sebagai kawan-kawan, kita sebagai guru, kita sebagai pasangan. Tarbiah, sebutkan. Tarbiah. Kemudian, mujahadah. Mujahadah tu sendiri, sendiri orang tu sendiri ada perasaan dan rasa nak berubah. Tarbiah dan mujahadah. Dua konsep tu penting. Kan? Kita kena terlalu teguh. Dan inilah kelebihan umat Muhammad kata Al-Quran kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas kamu umat Muhammad umat yang special sebab kamu ni adalah orang yang tak muru nabil ma'ruf menyuruh benda yang baik wa tanhau anil munkar dan kamu mencegah benda buruk wa tu'minu dan kamu beriman kepada Allah maksudnya orang umat Muhammad ni dia ada tarbiah tarbiah tu dia nak dia nak terlibat dalam dalam mendidik orang ha, beza dengan umat-umat terdahulu ha, so jadi kita ni Dua konsep tu perlu tahu untuk mengatasi kelemahan diri kita. Satunya iaitu tarbiyah, satu lagi mujahadah. Mujahadah ni kita sendiri yang nak tingkatkan diri kita. Kita sendiri nak nak rasa ada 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 tahu dan kita sendiri yang ni. Okey, tarbiyah kita ingatkan.